Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muslimin muslimat rahimakumullah. Rasa sama kita mulakan pengajian kita petang ini dengan kita berselawat kepada Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim 是。 الله. السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا سيد المرسلين السلام عليك يا إمام المتقين السلام عليك من أرسله الله رحمة للعالمين السلام عليك يا مصطفى السلام عليك يا مرتضى السلام عليك يا طه السلام عليك يا ياسين السلام عليك يا شافع السلام عليك يا مشفع السلام عليك ورحمة الله وبركاته السلام عليك وعلى آلك الطاهرين السلام عليك وعلى أصحابك أجمعين ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم <سؤال> صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الهنا انت مقصودنا ورضاك مطلوبنا اعطينا محبتك ومعرفتك اللهم انا نعوذ بك من ان نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن وسيد الاكوان الحاضر مع من صلى عليه بيك ولي زمان ومكان وعلى اله tabihi يتابيهم باحسان muslimina musliman rahimakumullah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita pada Allah taala dengan limpah kurnia taufik dan hidayah Allah telah diperkenankan untuk kita berada mengikuti pengajian fardu ain yang sekarang kita sedang membicarakan daripada perihalnya kematian Ya para jemaah sekalian semua apa khabar? Mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sehat walafiat, disembuhkan semua penyakit, dikabulkan segala hajat, ditanamkan iman dan takwa, dibukakan pintu makrifat, dimatikan semua dalam iman dalam Islam, dalam husnul khatimah dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah dalam pengajian kita semalam Kita telah membacakan daripada kitab Syarhus Sudur Kitab yang telah ditulis oleh Alimam Suyuti Rahmanullah Ta'ala yang wafatnya Pada tahun 911 Hijrah Iaitu 500 tahun yang dahulu Beliau seorang ulama dan juga seorang wali Allah Dan kita telah membicarakan daripada beberapa perkara hal kematian Yang memberikan kita keinsafan dan kesedihan Ya tuan-tuan dan puan-puan Begitulah semua kita akan menghadapi mati Dan tidak ada siapa yang akan terlepas pada mati Dan mati itu mempunyai sakarat Sakaratul maut Sakarat itu maknanya kesakitan Sakit itu maknanya akan berlaku pada setiap orang yang akan mati Sedang, Sedangkan Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun Berasakan kesakitan waktu nak menghadapi sakaratul maut Ataupun kematian apalagi kita begitulah para nabi-nabi nabi Musa alaihissalam menggambarkan kematian tu seperti burung yang diletakkan di atas kuali yang panas dia tak boleh terbang dan dia tak boleh mati begitu kesakitannya dan riwayat yang lain mengatakan bahawa kesakitan waktu dicabut nyawa itu sepertilah ditariknya disoyakkan kulit daripada badan Allah Allah macam mana rasa sakit tu Itulah dia kesakitan-kesakitan yang dirasakan oleh para nabi-nabi waktu sakratul maut. Jadi kesakitan ini sebenarnya hikmah Allah Ta'ala supaya Allah nak hapuskan dosa-dosa kita bagi kita orang biasa ni nak hapuskan dosa-dosa dan dia bagi mereka orang-orang yang beribadat, nyataan, wali-wali Allah, ulama dan para nabi-nabi ialah Allah nak angkatkan darjat mereka. Di begitulah dia hikmahnya. Manakala orang yang tak beriman, mereka mati senang saja, tak ada apa-apa susah. Kenapa? Kerana Allah nak berikan mereka balasan kebaikan mereka di dunia supaya tidak ada lagi kebaikan mereka dituntut di hari akhirat yang hanya adalah dosa mereka yang akan dihumbankan mereka dalam neraka jahannam wa'alaikum warahmatullahi Ya, demikianlah tuan-tuan dan puan-puan kita telah disebutkan semalam tandanya orang yang waktu saat dia nak meninggal, orang yang beriman, dahi dia akan berpeluh dan air mata dia akan mengalir dan kemudian hidung dia akan mengembang. Itulah tanda orang beriman. Dan Nabi mengatakan itu adalah tanda Allah merahmatinya. Manakala orang yang tak beriman, dia mati dengan mudah tapi dengan suaranya keluar macam bunyi himar, bunyi keldai. Begitulah Allah Ta'ala gambarkan kehinaannya kepada orang-orang yang tak beriman. Ya tuan-tuan dan pemerahimakamullah. Jadi kita juga telah mengatakan bagi orang yang beriman ini apabila mereka ni melihat kalau Nabi pun sudah kena eh, kesakitan waktu mati maka tak ada terlepaslah kita daripada kesakitan mati. Tak ada harapan untuk kita terlepas pada sakitan mati. Tapi kenapa kita tak nampak orang sakit mati itu menggelisah atau meronta? Ini adalah kerana mereka telah dipegang oleh para malaikat-malaikat. Jadi seperti mana kalau kita nak menyembelih eh, kambing atau unta atau lembu, maka dipegang kaki tangannya, maka disembelih, maka kambing atau hewan tu tidak boleh meronta. Begitulah Allah Taala mudahkan bagi orang mukmin apabila saat dia nak eh, keluarkan nyawa dia itu walaupun dalam keadaan sakit pun tapi tak dinampakkan akan kesakitan tersebut kerana mereka telah dipegang oleh para malaikat. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah pada hari ini kita menyambung lagi di dalam membicarakan tentang sakitnya mati itu. Ya kita telah mengatakan sakit mati itu adalah merupakan sebagai satu pahala untuk orang-orang yang beriman kerana lepas pada mati dah tak ada lagi amal ibadat jadi dengan itu inilah penghabisan ibadat ataupun ganjaran pahala yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala. Maka saya membaca lagi daripada kitab Syarhus Sudur, daripada kitab Karangan Imam Suyuti. Semoga Allah Ta'ala merahmati rohnya dan meninggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat dan berkat ilmunya kepada kita hingga dapat kita manfaat daripadanya dan dapat kita beramal dengannya dengan berkat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya tuan-tuan dan puan-puan, jadi dengan akhirnya kita umur kita ini dengan sakaratul maut, kesakitan mati. Mudah-mudahan tidak ada lagi kesakitan selepas pada itu. Begitulah yang telah disebutkan oleh uh, Imam Suyuti rahmatullah ta'ala wa nafa'an Allah biyabikum fid darin amin. Diambilkan daripada sepotong riwayat daripada Imam Ahmad. Imam Ahmad mengeluarkan sepotong riwayat daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu mengatakan. Akhiru syiddati yalqah al-mu'min al Pega, pe, Kali penghabisan orang mukmin menghadapi kesakitan ialah dengan mati. Jadi dengan mati itu kesakitan yang terakhir. Jadi kalaulah sekiranya dimasukkan dalam kubur dan dibangkitkan maklumat mudah-mudahan dah tidak ada lagi lah kesakitan ataupun azab dan sengsara. Begitu juga dikeluarkan daripada kitab Abu Naim iaitu daripada kitab yang menyebutkan daripada Umar bin Abdul Aziz seorang Khalifah Rashidin yang kelima. Beliau mengatakan aku tidak menyukai dimudahkan aku tidak menyukai dimudahkan sakratul maut. Kenapa? Karena itulah perkara yang terakhir untuk diberikan pahala kepada seorang muslim. Jadi itu kurnian Allah Taala. Jadi bila seseorang muslim tu sakit di waktu sakratul maut, kalau dia ada dosa itu pengampunan dosanya. Kalau dia tak ada dosa itu sebagai menambahkan pahalanya. Dan kalau orang tu memang orang yang solehin, maka itu sebagai nak mengangkatkan darjatnya. Jadi kebaikan tu lebih banyak daripada keburukannya jadi kalau begitu kenapalah kamu nak rasa tak suka kepada kepada sakitnya sakratul maut ya jadi itulah dia kata-kata imam iaitu Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu an dan disebutkan oleh kitab Ibnu Abi Dunya daripada Anas bin Malik radhiyallahu an mengatakan lam yalqabnu adam shiddat qad tidak seseorang anak adam menemui sesuatu kesakitan yang amat semenjak dia dijadikan Allah yang lebih sakit daripada maut. Jadi makna sepanjang hidupnya dan anak Adam itu tidak ada satu kesusahan kesakitan yang lebih dahsyat daripada kesakitan mati. Jadi kalau sekarang dia sakit apa-apalah, sakit strok ke, sakit kanser ke, sakit apa punlah ya, tak adalah lebih dahsyat daripada sakitnya waktu mati. Jadi sakit waktu mati tu yang paling dahsyat sekali. Tapi itulah yang telah kita sebutkan hikmah-hikmahnya. Dan begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan daripada Al Yazid daripada Zaid bin Aslam. Ada seorang lelaki berkata kepada Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar ni seorang sahabatnya yang di mana dia seorang Yahudi memeluk agama Islam. Mada ulazi la dan la dawalah. Apakah penyakit yang tak ada obat baginya? Maka dia mengatakan semua penyakit ada obat melainkan ma mati. Ha, sebab tu Nabi dah sebutkan habbatu sauda syifaa'un likulli da' illa al-maut. Yaitu jintan hitam obat bagi sekalian penyakit melainkan mati. Mati tak ada obat. Mati tetap kena mati. Tetapi dibalas oleh seorang ulama pula Zaid bin Aslam mengatakan innal lil mautidaun innal mautadun wadawuhu ridwanallah sesungguhnya mati itu adalah penyakit dan obatnya ialah keredaan Allah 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 jadi kalau Allah redha pada kita maka itulah jadi obat kepada kita walaupun sakit pada segi zahirnya tetapi kerana kita diredai Allah dan kita peredai dengan Allah, sakit pun kita sanggup menanggungnya. Walaupun nampak sakit, begitulah dia orang yang telah dapat keredaan Allah Ta'ala. Apa Allah SWT mengatakan pada orang yang Allah reda? A'udzubillah syaitan rajim. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati wahai nafsu yang tenang nafsul mutmainna kembalilah kau kepada Tuhanmu dalam keadaan redha diridhai dalam keadaan redha pada Allah Allah redha pada engkau mafadkhuli fi ibadi masuklah engkau dalam kalangan hamba-Ku wadkhuli jannati dan masuklah engkau dalam syurgaku Masya Allah. Jadi kalau orang itu sudah tahu kembali dia itu kepada kerezaan Allah. Macam mana sakit pun dia akan sanggup menghadapinya. Kenapa? Kerana dia tahu Allah reza dengan dia. Allah Allah. Nah, itulah dia tuan-tuan dan puan Allahumma ya Allah reza ila kami ya Allah. Ampunlah kami ya Allah, kasihanilah kami ya Rahman dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kita sekarang ni hidup nak cari apa? Nak cari keredaan Allah. Ya, apa pun kita buat nak mencari keredaan Allah Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubiya Tuhanku. Engkau lah yang aku maksudkan dan keredaan mula yang menjadi ku. Apa yang kita tuntut? Ialah keredaan Allah. Itulah kita punya permintaan tuan-tuan ya. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah jadi kalau orang yang sudah kasih sayang cinta pada Allah sanggup menghadapi apa jua kesusahan seperti kalau orang yang bercinta jangan kata kita nak berjalan dengan MRT kalau seberang lautan api pun disanggup itu orang yang cinta tapi cinta pada Allah melebihi dan mengatasi segala-galanya ibarat kata kita dah tahu mati itulah pintu untuk kita bertemu dengan Rabbul alamin apa pun nak jadi jadilah sebab inilah jalan aku nak bertemu dengan tuhanku kekasihku yang aku rindui yang aku kasihi itulah Allah subhanahu wa taala allahumma ya allah kurniakanlah kami dapat menghadap wajahmu yang mulia ya allah ya allah izinkanlah kami dapat bertemu dengan nabi kami rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma amin ya rabbal alamin Ya tuan-tuan dan puan-puan, jadi kalau semua orang kena sakit, ada tak orang yang terlepas pada sakit mati itu? Ada juga. Ya itulah siapa dia? Itulah yang dikelakar oleh Imam Tabarani daripada Abu Qatada radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang artinya Orang yang syahid, yang mati syahid dalam peperangan, yang, mem, mem, mem yang meninggikan kalimah Allah, la yajidu alam al qatl tidak akan merasakan kesakitan saat dia terbunuh illa kama yajidu ahadukum alam al qarsa melainkan dia akan rasa kesakitan sepertilah dia itu dicubit oleh semut Allah cubit oleh semut aja Ha, macam itulah sudah diterangkan oleh alim-alim ulama orang-orang yang mati syahid. Kita nampak orang yang mati syahid itu kena tikam berdarah. Tapi sakitnya di waktu dia kena tikam tu, waktu nak mati ajal dia tu nak roh dia nak keluar, sepertilah dia digigit semua pit. Ha, macam tu sakit. Allah tak ada sakit apa lah ustaz. Ha, macam itulah. Ada pula dikatakan seperti terkena roti yang panas. Aduh roti panas. Oi, roti panas sedap lah. Ha, macam itulah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya, makna orang yang mati syahid tidak merasakan ke kesakitan mati ya. Nah, di sini ada faedah. Kenapa pula ya kata, uh, Imam Qurtubi mengatakan, apa apakah faedah yang dinun, uh, nak diberitakan daripada nabi-nabi itu tentang kesakitan mati? Jawapannya, sebagaimana kita telah sebutkan ke nabi-nabi itu mendapatkan kesakitan waktu mati ialah Allah nak angkatkan darjat mereka nak tinggikan lagi ke kemuliaan mereka sebab itulah diberikan kesakitan sebab bila Allah sayang seorang hamba Allah akan bagi dia sakit bagi dia susah jadi kita yang bila dapat sakit ni sebenarnya kita dapat hadiah daripada Allah Taala jangan kita mengeluh jangan kita mengandung-andung orang aku sakit aku sakit tak payah kita syukur pada Allah Ya Allah Kau sayang pada aku Kau bagi aku sakit Terima kasih Ya Allah Eh Ustaz macam tu ke? Ah, ha, kita ni kalau sakit ni Nak mengadu orang sana Mengadu orang sini ha, Itulah Kita ni tak faham Ini sakit ni daripada Kurniaan Kurniaan hadiah Allah Ta'ala pada kita Ha, begitulah para Nabi-Nabi pun, mereka ditimpa dengan kesakitan waktu. Mat, sebagai Allah nak angkatkan darjah mereka, nak tinggikan lagi kepala mereka. Dan demikian juga, kenapa para Nabi-Nabi ini menceritakan kesakitan mereka? Supaya kita mengetahui orang yang mati itu merasa sakit. Jangan kita ingat orang mati tak ada apa-apa. Sebab kita tak nampak dia mengeluh, kita tak nampak dia menggelisah. Sebab dia dipegang oleh malaikat. Jadi kita nampak diam tak tahu dia pun meninggal. Ha, sebenarnya dia dalam keadaan kesakitan. Cuma sakit tu berbeza-beza antara satu seseorang dengan orang yang lain mengikut pada amalan dia, mengikut darjat dia dan kita katakan kurnia rahmat Allah di sisi dia. Nah, itu berbeza-beza. Ha, jadi di sini para nabi-nabi itu -nabi menceritakan kesakitan-kesakitan waktu mereka menghadapi sakratul maut. Supaya kita faham orang yang mati itu menghadapi kesakitan waktu maut. Ha, tapi bagaimana mereka menghadapinya dengan rasa senang. Atau dengan rasa sakit. Atau merasakan gembira. Itu berbeza-beza. Ha, macam kita sekarang juga kita kat dunia. Orang yang lemah iman bila kena sakit. Dia mengadu ngadu sakitlah. Aku kena sakitlah. Orang yang Masya Allah Allah angkat darjat dia Ulama para wali Bila dia kena sakit Alhamdulillah Syukur Eh syukur ha, Allah syukur Allah hadiah pada aku Allah nak ampunkan dosa aku ha, Jadi berbeza-beza manusia Dengan keadaan iman mereka yang berbeza ha, Begitulah pula Faedah kalau kita nak lepaskan diri kita daripada kesakitan waktu sakratul maut, waktu roh kita nak berkeun nak keluar daripada jasad kita, maka kita amalkan siwak. Siwak ni adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pahala yang besar. Siapa yang bersiwak sebelum dia berwuduk, maka itu diberikan pahala Nabi kata kalau aku tak memberatkan umatku, akan aku perintahkan mereka siwak sebelum berwuduk. Dan demikian pula, Sesiapa yang bersiwak sebelum dia salat, maka pahala salat dia tu digandakan 70 kali ganda. Dan selain daripada itu juga, dalam sepotong dan di mana alim-alim ulama telah mengambil daripada beberapa riwayat, an siwa yusahil khurujir roh. Siwak ini memudahkan keluarnya roh daripada jasad kita. Dan mereka mengambil dalil daripada hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha di mana dalam kitab kita hadis yang sahih di mana kisahnya nabi kita sallallahu alaihi wasallam sewaktu nak meninggal apa yang nabi buat nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berbaring nabi ternampak siwak Siwaknya yang diletak di atas eh, satu tempat nabi sallallahu alaihi wasallam pun memandang padanya siti aisyah faham siti aisyah pun ambil siwak itu kemudian eh, dia beri pada nabi tapi nak diberi pada nabi siwak itu keras Yalah dah kering keras. Jadi Siti Aisyah gigit-gigitkan dia untuk jadikan lembut. Kemudian diberi pada Nabi SAW. Dan Nabi pun gembira dan Nabi ambil untuk Nabi siwakkan giginya. Subhanallah. Jadi ini juga menjadi sunnah. Ya, kalau sekiranya kita amalkan siwak. InsyaAllah bila roh kita nak keluar daripada badan kita, jasad kita akan dimudahkannya. Dan dimudahkan lagi orang-orang yang beramal soleh. Orang yang istiqamah atas amalan salih dia... Dia ber tak tinggal salat tahajud... Tak tinggal baca Quran... Ikhlas lillahi ta'ala... Maka apabila dia nak meninggal... Maka dia dinampakkan tempat dia yang akan kembali ke pada syurga... Dibukakan dia pintu syurga... Dia pun rasa gembira kesakitan yang dirasakan pada badan dia itu waktu sakratul maut tak dirasa apa-apa bahkan tak dipedulikan kenapa sebab sudah nampak tempat kembali dia syurga antara amalan yang mendapatkan akan khabar gembira untuk mendapatkan syurga Allah ataupun tempat kembali ditunjukkan oleh Allah taala kepada orang yang beriman itu iaitu orang yang istiqamah istiqamah itu apa konsisten tetap menjalankan taat pada Allah, menjauhkan pada maksiat. Innal qalu rabbunallah thumma istaqamu sesungguhnya orang yang mengatakan Tuhan aku Allah dan kemudian dia istiqamah tatanazzalu alaihimul malaikatu akan turun malaikat-malaikat ketika dia menghadapi sakaratul maut. Allah takhafu wa la tahzanu. Jangan kamu takut dan jangan kamu rasa sedih. Jangan kamu takut menghadapi sakratul maut. Jangan kamu takut akan kubur. Jangan kamu takut akan hari, hari akhirat. Dan jangan kamu rasa sedih dengan keluarga yang kamu tinggalkan. Anak-anak yang kamu tinggalkan. Adik-beradik yang kamu tinggalkan. Jangan kamu rasa sedih. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunia wal Kami Kamilah yang akan menjadi pemimpin. Memimpin kamu. Menjaga kamu. Dalam hidup dunia kamu. Dan dalam akhirat kamu. Masya Allah. Ini Al-Quran tuan-tuan Allah janji orang yang beribadah istiqamah Orang yang beribadah istiqamah Tapi ustaz nabi-nabi lebih daripada istiqamah ha, Itu Allah nak angkatkan darjat dia Tapi bagi orang salih ialah Siapa yang nak minta sakit Tak ada orang, siapa nak minta sakit Tapi itu kurnia Allah Tapi kalau sekira sakit datang pun Dia tak merasakan sakit Sebab dia sudah dapat berita-berita gembira Malaikat-malaikat yang datang dengan Siap dengan dulang-dulang yang berbau wangi-wangi Daripada pakaian-pakaian syurga Dengan eh, kita katakan dengan sapu tangan-sapu tangan yang berbau syurga Semuanya dilihat bawa Untuk nak sambutkan roh orang yang beriman Yang beramal salih Masya Allah Apakah dia tak gembira? dan di antara lagi orang yang gembira waktu nak meninggal ditunjukkan dia tempat kembali di dalam syurga ialah orang yang sembahyang sunat hadiah dalam pelajaran kita lepas kita dah menyebutkan satu riwayat hadis yang mengatakan siapa yang sembah sunat hadiah iaitu sunat hadiah yang dia hadiahkan kepada orang yang dah mati maka nanti waktu dia nak meninggal dia tidak akan mati sebelum dia melihat tempat kembali dia dalam syurga bila dia tengok syurga depan mata dia happy happy dia gembira dia walaupun sakit tu dirasakan tapi tak dipedulikan itulah ibaratnya Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Dan di antara lagi orang yang ditunjukkan tempat kembali ke syurga sebelum mati dia. Ialah orang yang sebenarnya sunat tahitul masjid. Empat rakaat pada hari Jumaat. Iaitu empat rakaat. Bila dia masuk masjid untuk salat Jumaat. Dia sempat buat salat tahitul, tahitul masjid empat rakaat. Setiap satu rakaat lepas fatihah. Dia baca kul Wallahu wahad lima puluh kali. Kul Wallahu wahad lima puluh kali selepas fatihah. Empat rakaat sudah jadi berapa? 200 kul Allah wahad. Amalkan. Jadi insya Allah kalau dia nak mati sebelum dia mati. Akan datang malaikat dan dibukakan pintu syurga. Dan dipaparkan inilah tempat kembali engkau. Maka dia pun dengan keadaan senang hati. Gembira melihatnya dengan senyum. Tiba-tiba roh dia pun keluar daripada tubuhnya. Masya Allah. Masya Allah. Dan tetapi ada juga satu amalan. Amalan amalan ini saya terima daripada ijazah daripada Habib Zain bin Semit iaitu di kota Madinah Munawwarah. ha, iaitu amalan siapa yang amalkan baca baca selawat-selawat yang akan eh, kalau, kalau dibacakan itu maka apabila roh dia nak keluar berpisah daripada jasadnya akan disambut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli alaihi wasallam ha, tapi amalan tu Tuan guru saya kata tak boleh beri pada sembarang orang itu orang khusus. Jadi siapa yang berhajat saja boleh saya beri. Yang tak berhajat tak perlu saya beri ya. Ah ha, bacaan tak lama mungkin dalam 10 15 minit adalah bacaan selawat-selawatnya khas ya. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan beberapa amalan. Jadi siapa-siapa yang nak uh, nak selamat daripada rasa kesakitan waktu sakratul maut, uh, buatlah Kumpulannya siwa amalkan. Baik lelaki, baik perempuan. Demikian juga dia eh, beramal salih istiqamah. Jangan dia sekejap buat, sekejap tak buat. Istiqamah. Tetapkan diri dia, amalkan dia. Ya. Ha, kalau dia sembahyang sunat, kabliya, badiah, seberapa boleh? Istiqamah. Kalau sembahyang doha, sembahyang witir, sembahyang tahajud, seberapa boleh? Istiqamah. Jangan dia sekejap buat, sekejap tak buat. Baca Quran pun macam tu juga. Dan seterusnya lah, amal-amal salih dan jauhkan daripada sekalian perkara-perkara yang membawa pada kemaksiatan. Dan apabila manusia semua sudah masuk yang syurga ke syurga, yang ke neraka ke neraka, maka Allah Subhanahu wa taala akan bertanya kepada ahli syurga dan ahli neraka. Kamu kenal tak apa itu maut? Ya, semua orang kata kenal, sakit maut. Maka Allah Ta'ala datangkan maut itu dengan rupa bentuknya, iaitu seekor kibas seekor kambing-kambing biri kambing biri-biri kibash dan semua ahli neraka semua ahli syurga melihatnya dan kemudian disembelihkan kibash itu maka kemudian Allah mengatakan la mauta ba'da haza tidak ada mati lagi lepas ini jadi kita ni mati ni tuan-tuan hanya sekali saja mati kita bila kita berpindah daripada alam dunia ini masuk ke alam barzakh lepas tu tak ada lagi mati kita Eh, Ustaz, kita sampai ke neraka sampai tak mati lagi. Tak ada lagi mati. Jadi siapa yang masuk neraka pun tak mati-mati. Habis kalau dalam neraka tu kena azab, kena azab terus. Yes. Kalau kena azab, kena azab terus selama-lama-lamanya. Allah, Allah, Allah. Kenapa macam tu sekali dia hidup dunia 60 tahun. Tapi dia kena azab juta, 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 juta. And no ending. Na'udzubillah mazali, Ya Allah. Selamatkanlah kami daripada penduduk neraka, Ya Allah. Ya Allah, Ya Allah. Ampunkanlah kami. Matikanlah kami sebenarnya ha, iman ala isna na husul khatimah. tapi kalau orang beriman, walaupun sebesar biji sawi iman dia, walaupun dosa yang banyak setelah diazabkan dalam neraka, akan dilepaskan dan dimasukkan syurga. Itu orang beriman. Selain pada orang beriman, tak ada bahagian mereka dalam syurga. Kekal mereka dalam mereka. Dan orang yang dalam syurga, kekal mereka dalam syurga selama-lamanya. Tak akan lagi, tak ada mati lagi lepas daripada mati yang sekali kita kat dunia. Itu sajalah mati yang pertama. Ya, Allahu Akbar. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, begitulah. Kemudian ditanya begini, bagaimana bukan dengan mati terkejut? Ah, Ustaz, kalau orang mati terkejut tu bagus ke tak bagus? sebenarnya mati terkejut ini ada baik dan ada buruknya. Sebagaimana dalam suatu riwayat daripada Imam Baihaki mengeluarkannya daripada Ubaidullah um, Ubaid bin Umair radhiyallahu mengatakan aku bertanya pada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bagaimana mengenai orang yang mati terkejut apakah baik atau bagus ke tak bagus maka berkata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mati terkejut itu aku telah tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab rahatul lil mukminin wa akhdhun asifun lil fajir. Ia adalah merupakan kerehatan bagi orang mukmin. Orang mukmin rehat sebab ni orang mukmin tempat dia balik pada syurga. Jadi dia tak kena azab. Orang kalau sakit masa kartun maut tu sakit tapi dia mati terkejut. Dia tak kena azab. Dia tak ada rasa kesakitan. Tiba-tiba dia mati. Tapi dia beriman. Mati pun beriman. Maka Alhamdulillah beruntunglah, rehatlah dia, selamatlah dia. Tapi ia merupakan sebagai satu sebagai satu penyesalan kepada orang yang ahli maksiat. So, orang ahli maksiat, dia nantilah aku nak tobat, nantilah nanti aku nak tobat. Tapi tak sempat nak tobat terus mati. Allah tak sempat nak tobat. Rugi dia menyesal, menyesal, menyesal. Tapi apa nak buat? Tak guna. Ustaz dah cakap, Orang dah syarah, dah ceramah, dah ada, tazkirah dah ada, dia tak nak berubah lagi. Nanti, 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 ikutkan nafsu dia, akhirnya dia mati terkejut. Allah, na'uzubillah, mizalik. Sebab tu mati terkejut ni, ada baiknya, ada tak baiknya. Yang baik untuk orang beriman, yang sudah siap, sedia. Kalau bila-bila mati pun, dia sudah siap. Ha, tapi kalau kita orang beriman, tapi lemah iman, kadang Allah kesian bagi kita sakit. Bila kita sakit, Allah, Allah, ingat pada Allah. Kita pun terfikir, dosa aku yang banyak. Ya Allah, astagfirullah. Kita pun terfikir, ni hutang belum bayar. Ha, cepat-cepat bayar hutang ni. Bapak ada hutang ni. Zakat belum keluar lagi. Ha, bayar-bayar zakat. Ha, nampak Alhamdulillah. Itu ada hikmahnya. Tapi kalau sikit orang mu'min yang memang dah bersiap sedia. Dengan amal soleh, dengan ibadat dan taat pada Allah. Tiba-tiba mati terkejut. Alhamdulillah, itu satu kerehatan untuk dirinya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan pilih nak mana satu. Nak mati terkejut dengan keadaan sudah siap sedia ataupun nak mati dalam keadaan sakit. Ah, ah, tak apalah. Kita doa pada Allah yang baik. Yang pentingnya mati dalam husnul khatimah. Apalagi kalau matinya itu pula disambut oleh Rasulullah SAW. Allahumma ya Allah. Matikanlah kami dalam iman. Matikanlah kami dalam husnul khatimah. Matikanlah kami dalam roh kami disambut oleh Rasulullah SAW. Allahumma amin ya Rabbul Alamin. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Ha, jadi begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memesan kepada kita yang hidup ini bila kita menghadapi orang dekat mati, bantulah dia. Bantu macam mana ustaz? Keringankan dia punya bebanan rasa sakit itu. Itulah dia dia diriwayatkan Imam Ahmad dan dari dan Ibnu Abi Dunya dan Imam Dailami daripada Abi Darda radhiyallahu an. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ma min mayitin inda rasihi yasin illa hawan Allah alaih. Tidak seseorang yang akan mati dibacakan yasin di kepalanya. Melainkan akan Allah ringankan akan sakratul maut dia. Ha, nampak? Bacakan yasin. Kita pergi ziarah orang ni sakit. ya ha, Nampaknya pun dah tak ada harapan lagi. Bacakan yasin. Jadi mudah-mudahan dia punya sakit tu reda, reda kurang mudah-mudahan dia pun mati dalam iman insyaAllah. Dan demikian juga daripada Imam Abid Ibn Abi Shaibah dan Imam Ahmad dan Abu Daud dan Nasai dan Imam Hakim dan dan dari Ibn Hibban daripada Ma'kal bin Yasar Anan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kal Ikra'u ala mawtakum yasin Bacakanlah kepada orang-orang yang akan mati kamu yasin ha, Jadi orang yang akan mati itu kita bacakan Yasin seperti mana yang kita dah sebut tadi. Nah, jadi kalau kita ziarah orang sakit, baca Yasin. Ustaz kita pun tak tahu dia nak dekat mati ke tidak. Ay, tak apalah. Kalau dia nak tidak dekat mati pun Yasin tu menjadi sebagai obat syifa untuk dia. Kalau memang dia dekat mati, maka mudah-mudahan diringankan sakratul maut dia. Ha, begitu juga ada riwayat mengatakan surah Ar-Ra'du. Ar-Ra'du tu surah tu dalam juz yang ke-12. Ha, jadi surah ini pun kata dalam riwayat Melayu mengatakan diri sunatkan untuk kita bacakan surah Ar-Ra'du di kepalanya orang yang sedang menghadapi mati kerana ia akan meringankan kepada si mayat itu dan dia dan dia meringankan dicabut roh dia dan diringankan sekilas urusannya. Ha, itu baik juga ya. Surah Ar-Ra'du. Ar-Ra'du tu dalam juz yang ke-12. Ha, surah Yasin tu dalam juz yang 23 lah lebih kurang gitulah ya. Tapi sekarang surah Yasin dah banyaklah dah ada risalah ya. Surah Yasin surah Yasin bagus, lah, tu bagus satu ya. Dan begitulah juga kita doakan untuk si mati orang yang sakit yang akan mati yang kita nampak dah berat dah nampaknya kita doakan dia ya Allah ampunkanlah dia ya Allah Sejukkanlah ke tempat baringan dia dan berikanlah dia luas dalam kuburnya dan kurniakanlah dia kerehatan selepas mati dan beri, dan temukan dia dengan Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya peliharalah diri dia dan ketika mai roh dia naik ke dalam dan digolongkan rohnya dengan arwah yang salihin roh-roh orang-orang salihin dan kumpulkan dia di, bersama-sama kami dengan dia di yaumul qiyamah di dalam rumah yang kekal abadi sehat walafiat iaitu syurga dan begitulah kita doakan dia dan kemudian kita pun baca sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alaihi ali Muhammad dan kita ulang-ulang ulangkan dia punya doa tu sampailah orang tu pun meninggal kalau kita ada masalah Nah, kalau ada tak ada masa apa nak buat ya. Nah, tapi kalau ada masa kita duduk tu lepas baca yasin doa minta Allah ampunkan dia mudahkan roh dia dicabut daripada eh, jasad dia dan selamatkan dia dan kumpulkan roh dia bersama arwah salihin temukan dia dengan Nabi kita Rasulullah SAW kumpulkan dia dengan kita juga bersama-sama dalam syurga Allah yang kekal abadi yang tidak ada sakit dan syurga tak ada sakit tuan-tuan dan puan-puan tak ada sakit eh oh, oh, tak ada batuk <coughs> pun tak ada dalam syurga sehat walafiat. Masya Allah. Dalam syurga tidak ada kepanasan, tak ada kesejukan, tak ada. Dalam syurga tak ada kelaparan, kebuluran, kehausan, tak ada. Eh, Masya Allah bagus. Ya itulah dia syurga tuan-tuan. apa saja kita nak. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Bagi kamu apa saja yang kamu keinginan. Kita ingin saja. Nak aku nak makan berani dam. Pup. Depan mata berani dam. Alah berani dalam dunia pun tak makan juga. Ini berani dalam syurga lagi hebat lagi. Ah, itulah tuan-tuan dan puan-puan. Itulah tempat kembali kita beriman. Sebab tu kita orang beriman ni kalau lihat dalam dunia ni apa yang dicapai oleh orang-orang yang kaya raya tak apalah. Itu dunia untuk mereka. Sekejap saja. Bukan lama. Mereka pun tak lama juga. Kita pun kalau kalau lah susah pun. Susah pun tak lama. Tapi Allah bagi kita rezeki. Alhamdulillah. Syukurlah kepada Allah. Itulah beruntung kita orang yang beriman tuan-tuan ya. Dan demikian juga Nabi pesan kepada kita kalau kita mendatangi orang yang sedang sakit nak mengadap mati, maka Nabi kata laqinu mautakum la ilaha illallah, ajarkan orang yang akan mati itu la ilaha illallah. Ah ha, sebab Nabi sallallahu dah sebut mangkana akhir kalam la ilaha illallah dah khal jannah. Siapa yang penghabisan ucapan dia la ilaha illallah masuk syurga. Ha, jadi kalau orang tu kita dah ajar dia, kita jangan ajar dia keras-keras, kuat-kuat. Kita cuma bacakan saja kat telinga dia. La ilaha illallah. Ha, dia pun ikut la ilaha illallah. Ha, sudah. Kita tak payah ulang-ulangkan lagi. Eh, kenapa ustaz? Dah cukup lah dia dah sebut sekali. Kalau lah lepas 5 minit, 10 minit dia meninggal, ucapan dia terakhir itulah la ilaha illallah. Tapi kalau dia mula bercakap pula, bercakap, cakap, cakap, cakap kita ulang bagi balik. Supaya apa? Supaya nak jadikan the last word dia ialah la ilaha illallah. itu ah, yang kita punya tujuan. itu ah, disuruh Nabi kita SAW. Demikian juga Nabi SAW telah pesan kepada kita. Kalau kita ada anak-anak, iftahu ala subyanikum awal kalima La ilaha illallah. Ajarkan anak kamu ucapannya yang pertama, la ilaha illallah. Jadi anak-anak kita yang kecil, baby, cucu kita, pertama kita ajar la ilaha illallah. Bukan ajar dia menyanyi, bukan ajar berjoget, tapi ajar la ilaha illallah. Macam mana nak ajar dia la ilaha illallah? Kitalah yang kena banyak zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cucu pun tengok atuk zikir la ilaha illallah dia ikut. Ha, cucu pun tengok mak dia zikir la ilaha illallah dia ikut. Ini mak menyanyi, Dato' nak berzikir pun malas. Macam mana cucu nak ikut? Maaf tuan-tuan ya. Nah, jadi kita kena set the example. Sebab budak-budak ni suka meniru. Dia ikut cakap. Apa kita cakap dia ikut. Sebab dia memang nak belajar. Jadi kita bersebut la ilaha illallah. Dan nah, dia pun ikut. Nah, jadi Nabi SAW mengatakan. Ajarlah anak-anak kamu perkataan pertama la ilaha illallah. Dan apabila dia nak, orang tu nak mati, ajarkan dia la ilaha illallah. Maka sesiapa yang permulaan perkataannya la ilaha dan penghabisan kalamnya ialah la ilaha maka dia dia walaupun dia hidup seribu tahun sekalipun tidak akan dia ditanya dengan satu dosa pun tak akan ditanya Allah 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 Beruntunglah bertualah siapa-siapa anak-anak atau siapa-siapa dari kamu yang ada melihat akan saya punya kuliah ini yang dimulakan dengan la ilaha illallah oleh ibu ayahnya beruntung tapi ustaz kita tak tahulah macam mana kita ni tak apalah ada cara lain lagi tapi inilah kelebihannya jadi kita dah dengar ni kita ajarlah anak kita la ilaha illallah ha, jadi mudah-mudahan anak ni menjadi anak soleh dan nah, kemudian kalau dia mati pun ujar la ilaha illallah satu dosa pun tak akan ditanya kepada dia walaupun hidup seribu tahun sekalipun Allah Maknanya orang tu akan akan jadi orang yang saleh insya-Allah ya. Dan begitulah kalau kita lihat orang yang sedang nak menghadapi mati itu rasa berat dengan kesakitan dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apabila kamu melihat seseorang sakit itu sudah berat kesakitannya dan kemudian jangan kamu bosan mengajar kalimah la ilallah ajarkan dia la ilallah kerana setiap seseorang yang tak boleh penghabisannya la ilaha illallah itulah orang yang munafik. Orang munafik saja tak boleh sebut la ilaha illallah. Ha, tapi kalau selain pada orang munafik orang beriman, insya-Allah dia boleh mengucap la ilaha illallah. Jadi kita bantu dia. Kita datang tengok orang ni, eh nampaknya dah uzur dia. Eh nampak dia dia sakit ni. Nampaknya nampaknya berat sakit dia tu. Kita pun jangan bosan ajar dia. La ilaha illallah. Ha, kemudian dia tak ikut. Tak apa, jangan bosan, teruskan lagi, ajarkan. Ha, begitulah pesanan Nabi kita saw. Kerana apa? Bila lidah dia tak boleh mengucap la ilaha illallah, itulah orang yang munafik yang tak boleh mengucap la ilallah. Allah makhtim lah nabi kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, jadikanlah penghabisan ucapan kami kalimah la ilaha illallah. Matikanlah kami dalam iman, matikanlah kami dalam islam, matikanlah kami dalam husnul khatimah. Dengan berkah syafaat Nabi Rasulullah SAW. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Maka Al-Imam Tabarani telah membawa ke satu kisah di mana diceritakan oleh Ibnu Abi Aufa dia datang seorang lelaki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ada satu budak ni dia diambang ambang sakratul maut nak mati dah tapi bila dia ajar dia la ilaha illallah dia tak boleh nak baca la ilaha illallah Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pergilah jumpa pada budak ini kemudian Nabi pun berkata pada dia Bacalah la ilaha illallah. Dia kata aku tak boleh baca la ilaha illallah ya Rasulullah. Maka Nabi pun bertanya kepada dia. Kenapa kau macam ini? Dia kata mungkin kerana aku derhaka pada ibuku. Ha, nampak tuan-tuan. Kerana dia derhaka pada mak dia. Nabi SAW pun panggillah mak dia. Ya, makcik. Ini anak makcik ini. Makcik berikan keampunan pada dia. Syafaatkan dia. Kalau tidak. Maka dia akan dibakar oleh api neraka. Maka makcik ini pun kerana kesiankan anak dia. Tak sampai hati. Maka dia pun kata, Ya Rasulullah, aku maafkan anak aku. Aku syafaankan untuk anak aku. Maka kemudian, dilihatlah kepada si anak itu. Anak itu pun telah dapat membaca, La ilaha illallah. Nabi pun mengatakan, Alhamdulillah, yang telah menyelamatkan dia dengan berkat aku ini daripada api neraka. Alhamdulillah itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita ada mak bapak. Jangan derhaka pada mereka. Jangan kecikkan hati mereka. Nanti biasa nak mati, Na'udzubillah. Tak boleh nak mengucap la ilaha lallah. Dosa besar derhaka pada mak ayah. Walaupun kita tak cakap dengan menjeling mata. Ataupun dengan kita ah atau kita pun hempas pintu. Mak ayah kita rasa kecil hati. Itu dah dosa besar. Nak mati nanti tak boleh nak mengucap. Allah Allah Allah. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Daripada hadis ini. Kita berwaspadalah. Jagalah baik-baik hati mak ayah kita. Dan demikian juga Alimah Ibn Asakir. Menceritakan daripada Abdul Rahman bin Mah Majari. Menceritakan bahawa aku menghadiri di sisi seorang yang nak mati. Maka aku katakan kepadanya, bacalah la ilaha illallah. Maka dia kata, aku tak boleh nak baca. Bercakap boleh, tapi nak baca la ilaha illallah, tak boleh. Kenapa ni? Kerana aku dulu bertemankan dengan orang-orang yang menyuruh aku memaki hamun kepada Sina Abu Bakar dan Umar. Ha, ni tuan-tuan, ni silap teman ni salah berkawan kawan dengan orang-orang yang berfahaman yang mengkafirkan Saidina Abu Bakar Umar. Ya eh, itu golongan Syiah tu. Ha, jadi orang-orang orang yang golongan Syiah ni mereka kalau sebut nama Saidina Abu Bakar Umar, mereka naudzubillah mereka melaknatkan. Ha, jadi kita ni orang yang Ahlus Sunnah Jemaah tak boleh. Ini sahabat Nabi. Ha, tapi besok nanti di waktu nak ambang mati nak mengucap la ilallah pun tak boleh. Allah Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami, anak cucu kami semua, Ya Allah. Daripada terpesong, daripada pegangan Ahlu Sunnah Jemaah, Ya Allah. Jadikanlah kami semua dipegang pada Ahlu Sunnah Jemaah. Sampai akhir umur kami, Ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Ya, begitulah dia, tuan-tuan dan puan-puan rahimahkumullah. Dikeluarkan pada Abu Ya'la dengan Imam Hakim dengan sanat yang sahih. Daripada Talha dan daripada Umar radhiyallahu anhumah. Dua sahabat Nabi SAW ni. Kedua mereka mengatakan kami mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akan ku ajarkan kepada kamu satu kalimah yang tidak ada sesiapa yang membacanya ketika dia menghadapi mati, melainkan dia akan mendapati rohnya itu dalam kerihatan ketika keluar rohnya daripada jasad." Satu kalimah yang di mana aku nak ajarkan kepada kamu tak ada siapa yang membacanya ketika saat dia nak mati, melainkan roh dia akan keluar dalam rehat dan tenang. Eh apa dia itu kalimah tu Dan dia akan menjadi cahaya kepadanya di Yawmul Qiyamah. Kalimah itu akan menjadi cahaya bagi orang yang nak mati itu yang baca La ilaha illallah di Yawmul Qiyamah. Dan begitulah dalam lafaz yang lain akan Allah mudahkan nafas dia. Dan akan Allah mudahkan cahaya wajah dia. Dan akan Allah Ta'ala nampakkan dia apa yang menggembirakan dia daripada syurga Allah Allah. Itulah dia kalimah... La ilaha illallah... Ha, siapa yang dapat mengucap tu di akhir umur dia... Maka beruntung, beruntung, beruntunglah dia... Tapi kalau susah dia nak sebut panjang... La ilaha illallah... Mungkin nafas dia pendek... Sebab orang nak mati ni Nafas pun dah pendek... Jadi dia sebut hanya... Allah... Allah... Itu kita boleh tengok juga... Ha, pakcik ini nak mengucap... La ilaha illallah... Panjanglah... Tak apa kita ajarkan dia... Allah... Allah. asbab sebab tu alim-alim ulama men menyuruh kita melazimkan, membiasakan, membanyakkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itulah ada zikirnya. Kita bila ada tahlil, la ilaha illallah, zikir. Apabila kita lepas mayang, la ilaha illallah, zikir. Itulah semuanya diajarkan oleh amalan Nabi kita SAW. Kalau sekarang kita hidup tak berzikir la ilallah, macam mana mati nak sebut Lain Allah. Lidah kita ini sepertilah kita kata apa yang dalam hati dia keluar kat lidah dan itulah dia. Jadi hati ini apa yang diisi dalam hati. Apa yang kita dengar, apa yang kita cakap itulah diisi dalam hati. Seperti tape recorder. Jadi hati ini macam tape recorder. Dia rekod, rekod, rekod. Bila kita nak mati dia playback, dia playback. Ha, jadi kalau sekiranya kita dalam hidup kita banyak baca selawat, bila mati kita baca selawat alhamdulillah Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafaat datang. Bila kita baca banyak la ilaha illallah, bila nak mati kita membaca la ilaha illallah. Ha, jadi kita mati dalam iman. Kalau orang yang dalam masa hidup dia mati itu dengan banyak menyanyi, banyak berlagu, maka nak mati pun dia menyanyi berlagu juga. Ada seorang yang di mana dia bawa kereta laju di kota London. Dia dengan beberapa teman dia. Na ya, dia pun accident, bila accident, orang pun datang tolong nak angkat, keluarkan dia ajarkan dia, Allah, dia nyanyi lagu, dia nyanyi lagu, eh kenapa pasal setiap kali bila dia on engine dia saja, dia keluar lagu dia dalam dia punya radio dia ha, jadi selalu ya, dengarkan radio lagu-lagu, akhirnya nak mati pun, ha, dia nyanyi lagu padahal nak, -nak mati dah ni, ha, jadi sebab tu di sini tuan-tuan dan puan-puan ya, banyakkan kalimah lain Allah, Allah radio kita dalam dalam ter, dalam kita punya kereta tu pasangkan radio zikir pasangkan ya, CD zikir jadi bila dalam kita memandu pun la ilaha illallah la ilaha illallah dalam masa memandu pun kita baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad semua kita nak mati tuan-tuan tak ada siapa boleh lari kita pakailah doktor, seribu doktor pun. Kita larilah ke bulan, ke bintang pun. Mati tetap akan mati. Tak ada orang yang akan terlepas pada mati, tuan-tuan. Ya? Ha, jadi itulah kita nak minta mati dalam Husnul Khatimah. Dan demikianlah dalam riwayat Imam Hakim menceritakan daripada sahabat bin Abi Waqas, Daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Nak tak aku beritahu kepada kamu nama Allah yang agung. Nama Allah yang agung, isma, Asma Allah Al-Azam. Banyak. Tetapi antaranya adalah doa Nabi Allah Yunus Alaihi Wasallam. Apa doa Nabi Allah Yunus SAW... Sewaktu beliau dalam perut ikan... La ilaha illa anta... Subhanaka inni... Kuntu minaz zalimin... La ilaha illa anta... Subhanaka inni... Kuntu minaz zalimin... La ilaha illa anta... Tiada Tuhan melangkah engkau... Subhanaka... Maha suci engkau ya Allah kuntu adalah aku minaz zalimin daripada orang yang zalim mengaku diri kita kesalah mengaku diri kita kezaliman kita mengaku dialah Allah yang maha tuh Tuhan yang maha mendengar yang berkuasa yang tidak Tuhan melainkan dia bacakan tu 40 kali setiap hari kalau kita yang sakit kalau kita ziarah orang sakit bagi dia bacalah pak cik kakak bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni baca 40 kali setiap hari kalaulah sekiranya dia mati dia mati dapat pahala mati syahid mati syahid tak dikira-kira tak dihitung-hitung lagi dan kalaulah dia sembuh maka dia ampunkan semua dosa-dosa dia Masya Allah kalau mati pun untung kalau sihat pun untung juga amalkan jadi siapa-siapa yang sakit pun kita nasihat habis ustaz kata lebih lebih tak apalah tapi sekurang-kurangnya 40 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Nah, apabila roh dia pun sudah berpisah daripada jasadnya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi iaitu ke satu kematian di mana kematian itu ialah kematian Abu Salamah. Abu Salamah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila dia sudah meninggal, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam Melihat mata dia terbuka. Tengok ke atas. Nabi SAW pun letakkan tapak tangannya. Tutupkan mata dia. Dan Nabi pun mengatakan. Sesungguhnya mata itu mengikuti roh. Sebab roh kita bila dikeluar daripada cabut. Daripada ujung kaki kita. Ha, dicabut daripada ujung kaki. Sampai lutut. Sampai ke pusat. Sampai ke dada. Dan nah, kemudian dia keluar daripada mata kita. Dia keluar mata kita. Jadi mata kita akan melihat roh kita. Mana dia pergi. Jadi apabila orang mati tu mata terbuka. Jadi bila mata terbuka, apa yang perlu kita buat? Kita tutupkan mata dia. Kita tutupkan mata dia. Jadi apabila mata tu ditutupkan, keluarga si mati itu menangis. Ah, ha, menangis sedihlah menangis. Maka Nabi SAW senyapkan mereka. Diam, diam, diam. Senyapkan mereka. Dan Nabi mengatakan, sesungguhnya roh itu keluar, diikuti oleh pandangan mata. Mata itu melihat, roh itu keluar. Maka sesungguhnya malaikat yang hadir, mengaminkan kepada si mayat. Makna malaikat yang hadir ni, malaikat yang hadir dalam masa sekaratul maut si hamba Allah ni, maka apa yang orang berbual, dia akan aminkan. Maka Nabi kata, janganlah kamu bicara malaikannya baik-baik. Jadi bila kita baca baik-baik maka kita kata orang ni baik, orang ni bagus, orang ni baik, rajin dia ibadat, rajin dia tolong orang maka malaikat berkata amin ha, dan doakan untuk dia ya nabi pun doakan untuk sahabat ni ya Allah angkatkan darjat Abu Salamah di dalam kalangan orang-orang yang dapat hidayat dan gantikan dia dengan eh, kebaikan eh, dia daripada rumah tangga dia dan juga pada dirinya ampunkanlah dia dan ampunkanlah dia di yaumul kiamah pula ampunkanlah kami dan dia di yaumul kiamah ha, itu doa-doa apa apa lagi doa yang kita nak doakan untuk orang yang dah meninggal tu kita pun kata bapa baru meninggal, kita pun doa pada ini Allah. Minta Allah rahmatkan dia, ampunkan dia, terima amalan dia, kabulkan dia, terima kasih semua apa-apa yang dia telah kerjakan. Itulah dia tuan-tuan. Ha, begitulah dia sunatnya bila kita menziarai orang yang meninggal, apalagi yang baru saja meninggal, tutupkan mata dia, doakan untuk dia kebaikan. Ya? Jangan kita menangis, merau dan sebagainya telah kita belajar dalam kitab fikir yang, yang lalu. Ya? Ha, begitulah kalau boleh kalau kita nak tidur kita pun tak tahu tidur ni pun kadang-kadang mati dalam tidur dan banyak orang mati dalam tidur maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memesan kepada kita kalau boleh jangan kamu tidur melainkan di atas wudu kerana roh itu akan dibangkitkan di yaumul qiyamah sebagaimana dia dicabut jadi kalau kita di tidur ni sebelum tidur kita ambil wudu jadi kalau kita roh kita dibangkitkan, kalau kita matilah dalam tidur, maka kita mati dalam wudhu, maka roh kita nanti dibangkitkan di Yomul Qiyamah pun dalam wudhu. Mana apa dalam wudhu Ustaz? mana dalam selamat. Ha, begitulah juga dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man ata man atahu malakul maut wa huwa ala wudu utiya syahada siapa yang mati dalam keadaan dia berwuduk, maupun dalam keadaan dia sehat ataupun dalam tidur maka dia akan diberikan pahala orang mati syahid. Masya Allah. Ha, itu satu kebaikan tuan-tuan dan puan Ya? Ha, jadi kita, begitulah kita dalam tidur tu sebelum tidur yang baiknya, kita ambil wudhu. Ya? Ha, jadi apabila kita nak tutupkan mata orang yang mati itu, kita bacakan doa. Apa yang doa yang Nabi baca? Bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah dengan nama Allah. Wa'ala millati dan di atas agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita nak tutupkan mata orang yang mati tu, yang terbeliak tu, Bismillah wa'ala millati Rasulullah. Allahumma sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Itulah dia tuan-tuan dan perempuan ya. Ya tuan-tuan dan perempuan sampai situ saja untuk kita pada petang ini. Jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan ya, amalkan apa-apa yang -apa telah kita dengarkan tadi ataupun kita pesan pada saudara mara kita besok mak nak meninggal, besok ayah nak meninggal, ajarkan ayah la ilaha illallah. Bagikan anak-anak kita dengar kuliah kita petang ni. Ini kuliah ni pun semua recorded tuan-tuan. jadi tuan-tuan bukakan untuk anak-anak dengar. Ustaz ajar tu besok mak nak meninggal, kau ajarkan mak ya. jadi ingat-ingat sebab kita orang nak meninggal ni ke tuan-tuan. Kadang-kadang fikiran kita sudah lost. Kenapa lost? ketakutan. Ha, bila kita dah ketakutan, kita punya ingatan dah hilang dah. Apa nak baca, apa nak baca semua tak ingat. Anak-anak atau kawan-kawan datang, La ilaha illallah, baru kita teringat. La ilaha illallah. Itulah, tu, itulah tujuannya tuan-tuan. Bukan orang tu bodoh tidak, tapi kadang-kadang itu keadaannya. Orang dalam cemas, orang dalam ketakutan. Kadang-kadang lupa, -kadang tak tahu apa dia nak buat. Itulah hakikatnya tuan-tuan ya. Mudah-mudahan semua kita mati dalam iman dan dalam Islam dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW dan mudah-mudahan Rasulullah menyambut kita roh kita sebab waktu diang dikeluarkan daripada jasad kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan, besok tanggal 28 Zulhijjah, besok Selasa. Hari Rabu ialah 29 Zulhijjah, hari Khamis ialah 1 Muharram. Ha, kita ni dah sampai di penghujung tahun ni tuan-tuan ya. Ha, jadi penghujung tahun ini kita bacalah doa akhir tahun ya. Ha, jadi hari Rabu nanti, hari Rabu lepas kuliah kita macam sekarang ni lepas kuliah, kita akan baca doa akhir tahun. Hari Rabu sebelum maghrib, doa akhir tahun. Ya, sesiapa, kita ulangkan tiga kali doa tu. Sesiapa yang baca doa akhir tahun, syaitan akan meraung menangis. Ya Allah, aku susah payah menggoda anak Adam ini sepanjang setahun. Dia tak ada public holiday tuan-tuan, tak ada di pavali, tak ada Christmas, kesian. 24 jam kerja, tiba-tiba diampunkan dosa hamba Allah ni dalam sekelip mata. Dengan dia baca doa akhir tahun. Ha, nampak tuan-tuan ya? Bagus. Itu dah disusul oleh ulama-ulama kita. Dan nanti lepas semayang Fardu Maghrib, semayang Sunat Maghrib, kita baca pula doa awal tahun. Minta Allah lindung kita daripada sekalian bala musibah dan daripada sekalian gangguan syaitan dan bala tenteranya. Maka apabila kita bacakan tiga kali doa awal tahun itu, syaitan sekali lagi merau, Ya Allah, bagaimana aku nak menggoda anak Adam yang sudah diminta perlindungan dengan Allah Ta'ala. Ah, itulah dia tuan-tuan. Jadi itulah amalan ulama kita ya dia di saat akhir tahun hari Rabu nanti ini 29 Zulhijjah sebelum maghrib doa akhir tahun lepas main fardu maghrib semain sunat maghrib doa awal tahun pula insyaAllah insyaAllah kalau ada kesempatan kita akan pimpin bersama-sama insyaAllah dan demikian juga kalau dapat kita berpuasa sunat pada hari Rabu ni hari terakhir tahun 1441 Hijrah kita puasa satu uh, last day kita puasa hari Rabu ni puasa hari akhir tahun dan kemudian pada satu Muharram hari Khamis kita puasa pula iaitu tahun baru tahun 1442 Hijrah sebagaimana disebutkan oleh Imam Ibn Hajar Al Rahimullah rahimallahu taala bahawa dalam riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan siapa yang puasa satu akhir tahun sehari dan awal tahun sehari maka diampunkan dosa dia 50 tahun masyaallah Padahal umur dia mungkin tak sampai 50 tahun. Tapi Allah ampunkan dosa dia 50 tahun. Ha, itu kelebihannya kalau kita baca doa awal tahun, akhir tahun. Dan kelebihan kita puasa akhir tahun dan awal tahun. Jadi jangan lupa tuan-tuan, akhir tahun hari Rabu ni kita puasa sunat. Puasa sunat tu puasa sunat apa Ustaz? Puasa sunat Zul Hijjah. Itu saja Zul Hijjah. Ha, ya? ha. Dan kalau hari satu Muharram, kita ni aku puasa sunat Muharram. Memang bulan Muharram ya. Jadi kelebihannya puasa sunat pada bulan-bulan haram. Sebab bulan haram ada empat. Rejab, Zulqaida, Zulhijjah, Muharram. Siapa puasa satu hari dalam bulan haram, diberikan pahala seperti puasa 30 hari pada bulan yang lain. Dan siapa yang puasa hari Khamis, Jumaat, Sabtu pada bulan haram, maka diberikan dia pahala seperti setiap satu hari ibadat 900 tahun. Jadi kalau tiga hari, 2700 tahun punya pahala ibadat. Masya Allah. Kebetulan kita hari Khamis ini satu Muharram. Kita lanjutkan lagi puasa Khamis, Jumaat, Sabtu. Ha, jadi mudah-mudahan diberikan kurniaan ibadat seperti 2700 tahun. Masya Allah. Tapi semua itu dengan ikhlas kelillah ta'ala. Ha, baiklah tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan Allah SWT Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon padamu Ya Allah dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Jadikanlah akhir-akhir umur kami semua dalam taat padamu, Ya Allah. Istiqamahkanlah kami di atas amalan ibadat padamu, Ya Allah. Jadikanlah amal ibadat kami ikhlas untuk keredaanmu. Bukan kena riak ujib atas semua. Ampunkanlah kami, Ya Allah. Kami bertobat padamu dari sekalian dosa-dosa kami yang zahir dan yang batin yang besar yang kecil yang sengaja tak sengaja ampunkanlah kami semua ya Allah ampunkanlah ibu bapa kami suami isteri kami anak cucu kami datuk nenek kami semertua mertua kami dan sekalian kaum muslim muslimatnya yang hidup dan yang mati dan mereka yang mengikuti program kami ini dan sekalian anak cucu mereka dan keluarga mereka semua ya Allah ya Allah matikanlah kami semua dalam kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين Ambillah tuan-tuan dan puan-puan Sampai situ saja untuk kita pada petang ini InsyaAllah malam ini siapa ada kesempatan Silakanlah ya Ada pengajian yang saya sampaikan di Masjid Sultan Singapura Lepas maghrib jam 7.45 malam Kalau siapa sempat, siapa yang sihat Nak sambung lagi lepas isyak jam 9 malam Saya ada sampaikan kuliah di Masjid Hasanah pula ya Aa, jadi begitulah dia tuan-tuan ya. Masjid Ahsanah ialah pengajian kitab Al-Hikam dan Masjid Sultan pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah. Begitu saja dengan itu saya akhir dengan minta maaf banyak-banyak dalam penyampaian saya, saya di kata terkasar bahasa tersengah perasaan. Sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahaladzim. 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 Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billah taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.